Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salatan wa salaman ala ibadil ladhi nastafa wa ba'd. Muslimin muslima indah rahmati Allah sekalian bertemu lagi kita di dalam siri Sejenak Bersama Kalamullah. Dalam episod kita kali ini kita akan membicarakan surah yang ke-31 iaitu surah Luqman. Sebuah surah yang diturunkan di Mekah mengandungi 34 ayat. Secara umumnya surah ini menceritakan, menceritakan tentang Wasiat Luqmanul Hakim kepada anaknya sebahagian ulama menyatakan Luqmanul Hakim ini merupakan seorang nabi sebahagian lagi mengatakan tidak tetapi semuanya sepakat bahawasanya beliau ini adalah orang yang saleh yang dekat di sisi Allah Subhanahu wa taala Dalam surah ini juga menceritakan tentang keputusan bijaksana manusia yang harus dilakukan dalam rangka landasan iman agar tidak terkeluar daripada lingkungan keimanan ini begitu juga menegaskan mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam serta penciptaan alam semesta dan beberapa perintah-perintah lain yang disebutkan di dalam wasiat. Di antara sejumlah daripada wasiat Luqmanul Hakim kepada anak beliau ialah uh, yang pertama beliau mewasiatkan agar tidak mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan segala macam a uh, rezeki, nikmat dan sebagainya itu kepada kita. Yang kedua Beliau mewasiatkan kita agar uh, taat kepada ibu bapa dan berbuat baik kepada mereka uh, kedua kerana masyakoh ataupun kesusahan yang mereka hadapi dalam nak membesarkan kita dalam nak melahirkan kita dalam mengandungkan kita itu sangat besar. Jadi apabila ataupun sekiranya mereka menyuruh kita untuk melakukan maksiat kepada Allah Taala ataupun kufur menyembah uh, patung berhala umpamanya maka tidak boleh diikuti uh, perintah mereka itu tetapi di dunia ini haruslah kita bermuamalah dengan mereka dengan muamalah yang paling baik walaupun mereka itu zahirnya itu tidak me, tidak mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala selain daripada itu beliau juga memberi wasiat bahawasanya jangan kamu merasa ringan dengan melakukan perkara yang kecil atau daripada perkara yang kecil daripada dosa <coughs> ataupun daripada pahala Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan la tahqiranna minal ma'rufi syai'an ah. jangan kamu anggap kecil benda baik walaupun riaknya adalah kecil jangan kamu anggap remeh perkara tersebut walaupun membuang uh, duri di jalanan hmm? begitu juga difahami jangan kita meremehkan dosa walaupun ianya dosa kecil jangan kita katakan alah kecil je ni kan hmm? contoh melihat maksiat mata melihat orang tidak menutup aurat umpamanya jangan kita anggap ah ini dah dah zaman sekarang semua orang ini adalah trend. Eh? Jangan kita menganggap ianya okey-okey saja. Jangan. Eh? Kenapa? Nabi Allah Taala menyebutkan. Ya bunayya intakum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi as-sama' aw fi as-samawati aw fi al-ardi ya'ti biha Allah. Uh, benda yang kecil itu ataupun benda yang besar Semuanya Allah Taala akan bawa dan tunjukkan di hadapan khalayak lamai di hari akhirat nanti. Walaupun ianya kecil, kita anggap ianya tidak ada apa-apa. Ya? Jangan kita anggap remeh. Walaupun ianya benda baik ataupun buruk, jangan sekali-kali kita menganggap ianya satu perkara yang kecil. Ha, sebenarnya kecil di sisi kita tetapi besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga beliau memberi wasiat kepada kita kepada anaknya itu agar mendirikan solat dengan sesempurna mungkin mendirikan solat pada awal waktu di dalam waktu solat tersebut <tuh> dan melakukan solat tersebut dalam keadaan yang paling sempurna, jangan kita uh, solat sambil lewa eh, uh, tidak ada semangat dan seumpamanya. tidak kena datang mendirikan solat itu dalam keadaan yang habis baik dan hendaklah kita menyuruh kebaikan <tuh> dan melarang melakukan ke kemungkaran, menegah uh, daripada melakukan kemungkaran, sebenarnya menegah ataupun meninggalkan kemungkaran itu lebih susah daripada ataupun lebih utama daripada me, menyuruh melakukan kebaikan. Hmm, kerana ke keba, ke kemungkaran itu adalah satu perkara yang dilarang pada hak dirinya sendiri akan tetapi perkara yang baik itu ataupun ma'ruf itu aa, kalau kita buat dapat pahala kalau kita tinggal maka tidak ada mendapat dah dosa. Tetapi perkara yang dosa itu kalau kita buat maka mendapat dosa daripada Allah Taala. maka hendaklah kita menjaga perkara ini menyuruh melakukan kebaikan dan menegah daripada melakukan kemungkaran begitu juga kita juga kena meninggalkan kemungkaran tersebut dan hendaklah kamu bersabar di atas apa yang Allah Taala bagi kepada kamu daripada ujian baik ia adalah bentuk kenikmatan ia adalah satu satu ujian daripada Allah Taala ataupun bentuk musibah ia juga adalah suatu bentuk ujian kepada kita dan terakhir beliau mengatakan Jangan kamu berjalan di atas muka bumi ini dengan penuh kesombongan. Kerana kekayaan kamu ke, kerana pangkat kamu ke, kerana apa yang kamu miliki. Kerana sebenarnya hakikat yang memiliki itu adalah Allah Subhanahu SWT. Allah hanya bagi kepada kita secara pinjaman. Allah Taala bagi pinjam kepada kita. Sekejap saja Allah Taala boleh tarik. Maka jangan kita berjalan di atas muka bumi ini mengagungkan diri tidak melihat manusia ataupun melihat manusia sebelah mata dan seumpamanya itu sangat-sangat ditegah eh wala tamshiful ardi marahan jangan kamu berjalan di atas muka bumi ini dengan penuh kebongkakan kerana Allah Taala tidak menyukai perkara tersebut dan hendaklah kamu aa, berjalan dengan sederhana tidaklah terlalu laju dan juga tidak terlalu perlahan kerana nak berbangga-bangga ataupun menunjukkan sesuatu kepada manusia dan hendaklah kamu rendahkan suara kamu agar tidak menyakiti orang lain eh? Ha, terutama lagi di hadapan Nabi SAW ataupun ketika berada di dalam masjid Nabi ataupun di mana-mana masjid ataupun di mana-mana tempat kita tidak meninggikan suara kita kerana mungkin suara kita itu akan menyakiti orang lain dan hendaklah kita mensederhanakan suara kita inna ankaral aswati la sautul hamir sesungguhnya seburuk-buruk suara itu adalah suara himar kerana himar itu apabila dia berbunyi dia mengangkat tinggi suaranya itu sehingga menyakitkan telinga orang yang mendengar jadi mudah-mudahan tuan-tuan daripada sejumlah besar uh, wasiat yang diberikan kepada anaknya daripada Luqman Al-Hakim Maka uh, diharapkan agar kita dapat mengambil sedikit sebanyak iktibar daripada pesanan-pesanan ini Dan pesanan ini merupakan satu pesanan yang evergreen Ianya tetap sesuai pada se setiap masa sepanjang zaman Sama ada zaman Nabi ataupun zaman setelah Nabi zaman kita dan zaman kehadapan ianya masih tetap relevan dan perlu untuk di diamalkan dan difikir-fikirkan. Jadi aku lu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.